Bubur jagung sagu yang sedap dari biasa. Mula-mula masak sagu, setengah liter air masak hingga mendidih. Sudah mendidih, masukkan setengah cawan sagu, kacau. Sagu dah separuh jernih, tutup api, tutup periuk. Biarkan hingga sejuk. Bila sagu dah sejuk, cuci, buang kanji, tapis. Masukkan pula ke dalam bekas yang dicampur dengan sedikit air supaya sagu tak melekat dan berketul. Specialnya resepi ni ada pulut sekali. Pulut 2 cawan dicuci bersih, rendam selama 30 minit dan kukus hingga masak. Biasa bubur jagung pulut direbus sekali, tapi versi yang ni kita kukus. Tak nak pulut yang terlebih kembang. Akhir sekali, dalam periuk masukkan 1,5 liter santan, masak atas api sedang. Masukkan 7 sudu besar gula, 1 sudu kecil garam untuk naikkan rasa lemak. Kacau. Kalau ada daun pandan letak sekali ya. Santan mula mendidih, masukkan sagu, 500 gram jagung. Kacau. Jagung dah masak, masukkan pula 1 tin kacang hitam. Yang ni optional. Kacau biar semua tercampur rata. Tutup api. Siap.